pertama sekali kita masuk ke dalam aplikasi Sticker Maker. Okey, di bahagian bawah warna hijau simbol tambah ni kita tekan. Okey, masukkan gambar yang kita nak untuk di crop menjadi stiker. Okey, lihat bahagian bawah sekali ada perkataan square, circle, freehand. Okey, kita ambil yang freehand. Maksudnya kita sendiri yang akan tentukan bahagian mana yang kita nak untuk dijadikan stiker. Okey, nanti bolehlah buat dengan lebih kemas dan teliti. Okey, bahagian hijau paparan ni menunjukkan inilah stiker yang akan dibuat nanti. Di bahagian atas sebelah kanan tekan done. Okey, aplikasi ni juga menyediakan ada emoji yang telah disediakan, boleh pilih kalau nak guna. Okey, ataupun nampak tak di bahagian atas tu ada perkataan T, maknanya kita boleh masukkan perkataan kita sendiri. Tekan dekat gambar kita, tulislah contohnya tahniah. Okey, di bahagian atas sebelah kanan tekan tanda right. Okey, ini juga boleh ditukar pelbagai warna yang lain, terpulang kita nak pilih macam mana. Okey, di bahagian atas sekali lagi belah kanan tekan save. Okey, maknanya kita punya stiker telah siap. Angkahkan, tekan di bahagian bawah sekali perkataan export. Maknanya kita nak masukkan ke dalam aplikasi, tekan WhatsApp. Okey, tekan add. Okey, maknanya dia telah dimasukkan ke dalam aplikasi WhatsApp tadi. Kita cuba lihat masuk ke bahagian WhatsApp. Okey, tengok ada tak stiker kita dah ada. Okey, ini dia. Tekan. Okey, siap.